macam sedia maklum, kat website kita boleh juga advertise kita punya profile branding, kita punya iklan. So cuma ada certain yang kena berbayar, tak silap saya. And so macam kalau kita kadang kalau kita search Takaful ke Prudential BSM Takaful ke kan, akan ada keluar-keluar nama-nama agen-agen yang dah letak kat website. Itu pun salah satunya juga. And yang kedua by email. By email pun sebenarnya kita boleh buat ataupun kita boleh share awareness ataupun kita boleh approach daripada, kepada company-company. Untuk seperti sekarang kan dah ada SME punya PBSN eh, betul? So by right kita boleh gunakan email as social platform ataupun social networking untuk kita approach as business purpose lah. Okay, so yang ketiga adalah social media, di mana banyak sekarang ni seperti Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn and TikTok, one of the TikTok eh. Tu salah satu favorite saya sekarang eh, TikTok. So nanti kita akan menyelongkari ataupun kita akan menyelusuri bagaimana TikTok tu berfungsi. So yang keempat adalah organic search. Organic search ni kat Google. Dia sama konsep macam website. Tapi kalau kita buka Google, Video hang. Okay, clear eh? Okay. Alright, saya teruskan eh. So back pada tadi pada Google, Google kita boleh search eh nama-nama ataupun business yang kita nak cari kat situ, automatik akan keluar. Sama juga, tak silap saya, Google ni dia ada macam bayar annually ataupun bayar half yearly, macam itulah kalau kita nak buat marketing kat dalam Google punya platform. But malam ni kita tak akan tengok semua benda tu, kita akan tengok yang gambar di bawah ni, iaitu Facebook Ads, Facebook Advertisement lah. Kita akan fokus benda ni dan kita akan go to satu-satu dengan panel dan testimoni yang dah buat dan berjaya pun daripada Facebook Ads ni. Okay, so the first kita kena faham ni lah, ini kita punya channel untuk advertising. So kita akan pergi ke social media, which is Facebook Ads. Okay, so next adalah understanding advertising formats eh. So macam sedia maklum, kita akan buat dua biasanya, by pictures ataupun video. So picture ni ada banyak jenis, ada yang poster, ada yang banner, ada yang text based. Okay, kat sini saya bagi tiga gambar, iaitu tiga benda yang berbeza kita boleh buat by marketing. Yang first, banner. Banner ni sebenarnya bila nanti kita buat page, kita akan masukkan banner lah dalam page kita. Okay, banner ni pun kita boleh publish ataupun kita boleh promote ataupun kita boleh share awareness. Okay, so yang belah kanan ni, dua poster yang berbeza sebenarnya tau. Kalau korang perasan, satu poster ni, yang poster A ni, kita edit yang fully by macam apa orang cakap, visual eh. Kita masukkan background, kita masukkan text, kita masukkan gambar ini, kita masukkan gambar kita kan. Ini antara poster A. Berbanding pula beza dengan poster B ni, poster B ni sebenarnya kita boleh ambil gambar apa-apa pun, gambar kita yang kita meletak ayat-ayat untuk kita buat marketing kan. Ini salah satu contohnya lah. Dan sebenarnya membantu, terutamanya contohlah kalau macam kita pakai gambar yang macam okay, client kan, mungkin kita minta izin client kita and cakap lah kita client kita nak promote. So mungkin dia pegang medical card dia ke, and then you put your name and put your details lah dari segi benefit semua kan, pun boleh guna. So tiga benda ni yang kita boleh gunalah, banner, poster A dan poster B ni lah. So yang korang boleh buat nanti kat dalam Facebook Ads. Okay, so video ni kita boleh buat macam-macam eh. So contohnya macam tips ataupun QA session ni, kalau korang pernah tengok AJ sebelum ni, dia live session kat Instagram, kat live Facebook kan, pun boleh buat juga. PSA ni maksudnya adalah public service announcement. So di mana ada iklan-iklan eh, macam saya akan masukkan iklan tu dalam grup kejap lagi, nanti korang boleh tengok. Salah satu contohnya PSA lah, di mana macam contohlah dalam drama yang tiba-tiba ada satu scene tu macam doktor minta ada insurans ke, ini pesakit ni kena ni sekian kan. Tapi pandai kan agent kita sekarang, dia dah cut and then dia orang buat marketing ataupun dia orang buat dia punya iklan. So benda tu pun ada salah satunya PSA yang kita boleh publish lah kat kita punya social media networking. Okay, so video ni pun kalau dari segi dalam Facebook Ads, video pun sebenarnya dah banyak membantu lah sebenarnya daripada gambar. Maksudnya dari segi efficient tu, video tu lagi better sebenarnya kalau kita buat research lah. But still, poster pun ataupun gambar dah menunjukkan result yang sangat baik dan kita akan jemput kita punya panel sebentar lagi. Okay, so next adalah yang saya nak fahamkan dan saya nak beritahu adalah broad stage of Facebook punya advertisement. Okay, konsep dia simple je. So macam lah, ni saya bagi satu gambar ataupun kita bagi macam metafora eh.
di mana pembinaan KLCC dibina makan bertahun-tahun dan tak ada pun bangunan-bangunan lain di sebelah dia, belum ada. Tapi selepas kalau korang tengok gambar yang ketiga tu, selepas dah siap banyak gila gambar-gambar bangunan yang dah dinaikkan sebelah KLCC. So konsep dia adalah di mana di sini timing frame time tu nak buat Facebook ads tu makan masa sedikit, but korang kena consistent, like every week ataupun every month kena consistent buat, keep publish. Okay, sebab kalau tengok kat situ pun dia cakap learning phase ni dia nak kena explore kita punya advertisement punya set tau. So sebab dia orang akan try macam-macam dari segi audience placement yang berbeza, so dia punya performance tu tak stabilize lagi. Okay, so dia makan masa sedikit, dan sebab tu dalam kita punya Facebook ads class ni kita nak kaji ataupun kita nak try kita punya semua agent ataupun performance semua agent dalam Facebook ads sehingga bulan 12 2021. So kita akan try dan bantu each other lah. So di mana di sini mungkin ada setengah je macam fun, aku dah try buat sekali tu hari, lepas tu bulan lepas aku try juga tapi tak ada lah, so aku malah nak buat. No, jangan macam tu. Kita kena relax, kita kena percaya apa yang kita buat sebab benda ni perlukan progress. Okay, so progress mungkin yang dulu kelas-kelas sebelum ni satu kelas dah kita tinggalkan kita punya participant, but kali ni kita akan bawa diorang sekali dalam masa 6 bulan ni untuk bantu sama-sama kita grow sama-sama dalam Facebook advertisement, sebab kita nak tengok semua result pada tahun 2022 semua sama dan konsisten, insyaAllah. Okay, so itu saja saya nak intro part channel platform ni. So selebihnya saya akan serahkan pada Yilah untuk next punya panel ni. So harap semua faham. Kalau ada soalan nanti boleh kemukakan di chat box. Thank you so much. Okay, nice intro, Ifan. So I think kita dah tahu dah the basic of the Facebook ads tu. So without further ado, I would like to invite Ika. Okay, Ika, you ready? Hi, yes, I'm ready. Okay, let's welcome Ika. Okay, hi, assalamualaikum semua, selamat malam. Okay, Ika perkenalkan diri Ika dulu. Nama Ika Nur Atika, just panggil Ika je. Ika daripada unit team RF4. Okay, malam ni Ika nak share experience Ika menggunakan FB Ads. So dengan FB Ads, Ika boleh buat production dengan banyak. Okay, so sebelum tu, sebab you all nak dapatkan prospek daripada FB Ads ni, korang kena dulu sebelum buat FB Ads ni, maksudkan korang kena susun dulu plan, strategi, and then sebelum nak buat FB Ads, apa yang korang perlu buat. Okay, salah satu dia korang kena standby poster yang menarik, and then gambar sebagai agent yang sebagai agent lah, nampak professional. Okay, and then dalam FB page korang kena ada konten-konten yang menarik ataupun menunjukkan page korang tu aktif lah, aktif. Okay, so yang Ika nak share malam ni untuk for new beginner ataupun untuk agent-agent yang baru. Kalau yang dah lama tu, Ika rasa satu kelebihan untuk agent yang lama lah, sebab korang dah ada apa achievement yang banyak macam MDRT, so tu adalah bonus untuk korang. Okay, so next pada Ika nak start share dah. Next to headline. Okay, so contoh headline Facebook advertisement. Headline ni korang kena buat yang menarik lah. Salah satu headline ni adalah dua item yang yang dilihat oleh audience selepas gambar posting yang menarik pula. Headline ni antara fungsi utamanya adalah menarik perhatian audience untuk membaca ayat post yang seterusnya. So Ika dah tunjuk dah kat bawah ni, ada satu headline untuk hibah dan lagi satu headline untuk medical card. Okay, so headline korang kena buat macam dalam masa 3 ke 5 saat je. Okay, nak buat headline ni macam apa? Macam orang, macam ayat menarik, ayat terpukau.
untuk tarik pelanggan, untuk tarik customer, untuk tarik prospek kita singgah dekat posting kurang. And then headline kena gunakan ayat dengan huruf yang besar and ada tanda simbol. So bawahnya adalah contoh-contoh dia lah. Satu untuk IBA, satu untuk medical card. So next. Okay, so dalam price. Okay, berapa kita nak fund dalam FB ads? Okay, untuk beginners, korang boleh start dengan dua jenis. Satu campaign ads iaitu posting. Lagi satu campaign like page. Okay, so campaign like page ni nak kumpul volume orang datang kat korang punya page. Okay, macam contohnya Ika bagi dua perbezaan page. Satu page yang lebih banyak like, 5,000. And then lagi satu page ada 100 orang je like. So kita sebagai prospek mesti kita tertarik dengan page yang ramai like. Betul tak? Betul tak? So tarik dulu, korang kena fokus dulu dengan like page. And then untuk campaign ads ni, salah satu posting yang dalam page korang tu, korang kena buat satu posting yang paling menarik. Headline, copywriting, storytelling yang baik. Okay, yang menarik, and then poster yang cantik. Okay, korang post yang tu untuk tarik prospect. Okay, so campaign ad ni kita pergi kepada engagement dulu untuk posting tu. Okay, so engagement ni untuk dapatkan like, untuk tarik orang komen, untuk tarik orang share. Alright, lepas tu baru korang akan fokus kepada apa traffic and then pergi kepada retargeting. Itu kemudian. So untuk beginners korang kena buat dua ni saja. Campaign like page and then campaign ads, iaitu satu posting yang menarik untuk korang boostkan. Okay, untuk berapa banyak fund ni untuk ikut pada korang punya budget lah. Okay, mungkin boleh start dengan RM10 atau RM20. Tapi macam Ika, Ika start, Ika tak start dalam RM10 to RM20. Ika start sebab Ika nak cepat, Ika nak banyak orang, Ika nak bergerak dengan cepat lah. Okay, lagi banyak korang fund, lagi banyak korang dapat prospek. Lagi banyak orang akan datang ke korang punya page. Lagi banyak korang prospek akan like korang punya page. So lagi banyak orang like and komen korang punya posting. Macam Ika, Ika start hari tu bulan 1 Ika start contract. So bulan 1 tu Ika dah fund cukup-cukup. Ika fund dalam 2,000 satu bulan. Okay, termasuk costing Ika buat poster. Macam Ika tak ada masa nak buat poster apa semua tu, Ika hire je orang buat poster. Tu cari Ika. Ika nak cepat, Ika tak ada nak tunggu. And then untuk gambar, Ika terus pergi studio, Ika terus photoshoot. Okay, and then untuk like page, daripada zero tu nak ke 1,000 pun Ika rasa perlukan dalam amount 800,000 jugalah. Okay, sebab Ika memang kena fokus dulu dengan orang untuk like page ni. Sebab Ika punya kedai kosong. Benda tu Ika nak tarik dulu orang untuk masuk ke kita punya page. Sebab tu Ika fund pun Ika memang fund lebih-lebih. Tapi jangan takut. Bila korang fund, korang jangan takut rasa rugi. Rasa macam, takutlah nak fund, nanti tak ada orang lah. Tak. Sebab dalam berniaga ni, korang kena keluarkan modal untuk bergerak ke depan. Okay. So macam page ni, yes, January ke baru on FBX. January. So macam mana selain daripada tu, okay, like page dah penuh, posting dah ramai like. Tapi orang tak yakin dengan kita. Orang takut kita scam. Macam mula-mula tu, bulan 1 tu, orang ingat ramailah orang macam tak percaya, takut Ika ni scam lah. Kan? Apa semua ni kan? So Ika nak bergerak ke depan, cari Ika. Ika kena banyak testimoni. Okay? Dalam prospek-prospek FBX ni Ika tak ada lagi. Tapi ramailah like page, like komen apa semua kan. So macam mana Ika nak tarik perhatian atau tarik kepercayaan prospek ni. First month tu Ika start dulu dengan family, kawan-kawan. Untuk ambil produk dengan Ika, ambil takaful dengan Ika.
Lepas tu bulan kedua Ika dah start post, Ika dah start buat survey delivery, Ika dah start tunjuk dekat orang. Kan? So baru orang yakin dengan kita. And then baru orang tengok kita ni agent yang macam mana. Okay. So itu adalah untuk bulan kedua. So bulan kedua tu orang dah start dah. Orang dah start ambil dengan Ika, orang dah start percaya dengan kita. Lepas tu bonus kalau ada achievement. Sebab tu Ika sampai sekarang, Ika mesti keep momentum achievement Ika tu mesti mesti sentiasa lah dengan Ika untuk keep momentum tu kan, sebagai Ika sebagai champion. Korang kena buat untuk yang agent-agent baru ni, tolong korang kena buat benda ni. At least korang kena berada dalam top 5. Korang mesti ada recognition ataupun korang kena achieve something untuk tunjuk dekat prospect-prospect kat luar sana yakin dengan korang. Okay. And then next. Bulan Februari berapa kos? Okay, bulan Februari tak sebanyak macam bulan satu. Okay, bulan Februari Ika still fokus dengan campaign light, dengan campaign ads. And then Ika fokus lagi satu, traffic. Traffic tu panjang, so Ika just cerita dua ni basic saja. Bulan dua tu Ika dah Ika spend dalam 1,200 kot. So sehari Ika spend dalam 60 ke 80 ringgit. Bukan setiap hari lah Ika boost. Ika spend macam seminggu tu 3-4 kali. Okay, minggu depan mungkin 2 kali. Sebab Ika control 2 page. Sebab Ika buat 2 business. Satu Bak Gemuk, satu Ika punya takaful. Dua-dua ni pun Ika fund. Okay. So next. Okay, contoh copywriting Facebook and advertisement. Okay, seperti yang korang tengok, ini Ika punya contoh. Okay, so copywriting ni untuk lebih mudah dikenali sebagai ayat jualan, ayat memujuk pelanggan, ayat pukau untuk ayat untuk ayat yang beremosi, yang boleh trigger perasaan prospek lah. Okay. And then copywriting mestilah menampak menarik perhatian prospek. Yang kedua, mempengaruhi emosi prospek. Yang ketiga, meyakinkan prospek. Yang keempat, untuk membuatkan prospek bertindak untuk membeli. And then copywriting ni antara salah satulah daripada poin-poin 4 tadi tu, untuk membuat prospek bertindak. Okay, kita boleh letak and paling last sekali tu untuk beri tawaran kepada prospek, promosi ke, free gift ke, offer ke. Okay, depends on korang punya, daripada segi korang punya kemampuan lah. Macam Ika agent baru, so Ika memang buat kakak lah untuk offer, ataupun Ika bagi fee caruman sebulan ke, bagi cashback ke, ikut, it's up to you. Okay, but ni business. And then ayat-ayat pemasukan ayat security factor, iaitu ayat yang menakutkan prospek. Okay, and then beri jaminan yang berbaloi, plan yang murah ke, agent yang dipercayai ke. So untuk cukup masuk senarai. Okay, untuk copywriting, okay, untuk menarik perhatian prospek tu, korang kena buat satu tu platform yang dalam tu cukup dengan masalah senarai prospek, masalah prospek. So dekat sini korang boleh letak info sepenuhnya lah. Okay, boleh masukkan situasi masalah prospek, boleh masukkan testimoni untuk pengaruh prospek untuk membeli. Okay, so next. Okay, ni adalah antara contoh-contoh posting and poster Facebook advertisement. Ni Ika punya FB page lah. Korang boleh tengok. Satu adik Ika ada buat untuk hibah. Lagi satu Ika ada buat untuk, dua ni Ika buat untuk posting berkaitan dengan medical card. Inilah antara-antara yang Ika dah run kan. Ika pun baru lagi, tak adalah macam menarik sangat kan. Tapi at least lah, at least orang tengok pun nampak macam menarik kan. Sekarang dalam satu masa. Ya, menarik.
Ika, dalam satu masa sekarang ni berapa advertisement Ika yang tengah run? 3 okay. plan ke? Poster ke? Okay. Okay, waktu first Ika start dulu. Bulan 1, bulan 2, bulan 3, bulan 4 tu. Ika start daripada FB untuk orang like. Okay, untuk posting ads. Posting ads tu satu saja antara medical card ataupun hibah. Tapi Ika more to medical card lah. Okay. Yang ketiga, Ika buat run campaign untuk traffic. Traffic ni, kita tahu kan, traffic ni more tu boleh dapat audience yang lebih tepat. Audience yang, apa, prospek yang lebih tepat, prospek yang lebih berkualiti. Tapi mahal lah per klik dia tu. So, itu purpose. Yang sekarang ni, start bulan 5 itu Ika dah fokus page lah, Ika dah tak run dah. Ika just fokus satu posting saja, iaitu post medical card. So bila Ika tak Ika tak boost pun sekarang ni, hasil dia, hasil yang Ika dah buat, Ika dah runkan banyak apa untuk like page, orang like page Ika, hasil dia sekarang, walaupun Ika tak boost ads Ika tu, walaupun Ika tak runkan ads Ika tu, Ika dah ada dah orang, dah ada dah prospek yang PM Ika tanpa Ika perlukan Ika run, Ika boost fund duit hari tu. Dah ada dah orang tiba-tiba PM. Okay. So, next. Okay, ni contoh posting atau poster Facebook Ika. Okay, ni inilah poster-poster yang Ika buat. Okay, kenapa? Ada orang tanya juga, kenapa Ika letak harga murah? Sebenarnya benda ni, letak harga yang murah, orang tertarik dengan harga tau. Ika pancing tu, walaupun Ika letak murah RM62 ke RM75 ke, at least orang tertarik, orang sing, orang WhatsApp Ika dulu. Ni teknik pancing lah, pancing. Okay? Pancing korang punya prospek daripada segi harga, promotion ke apa ke, itulah teknik pancing. Okay, so next. Okay, dah habis dah. So, anything? Ada yang nak tanya? Okay, Ika, Ifan nak tanya sikit eh. Okay, tertarik dengan tadi apa Ika cakap, kita nak buka kedai ni. Keluarlah duit itu ini apa semua, Ika pun dah sibuk publish page dulu. Sekali jalan eh, dengan advertisement sekali kan, Ika. Yeah. Okay, so Ika pun ejen baru. Rasanya tahun ni Ika betul? Betul-betul bulan 1 hari tu 15 hari bulan. Yes, yes. So dalam masa 5 bulan ni kita nampak result Ika yang memberangsangkan dari Facebook ad sahaja. So apa yang buatkan Ika as ejen baru percaya yang Facebook ad, Facebook advertisement ni boleh bantu Ika untuk start up the business? Okay. Macam mana boleh buat production dengan banyak kan? Yes, yes. Okay. Alright. Sebelum tu Ika dah buat business online. Okay. Dalam 5 tahun Ika buat business online. Ika hanya buat business online sepenuhnya guna FB ads. So Ika percaya. Okay. Ika fun, Ika tak takut pun rugi ke apa. Tak ada. Tak ada. Sebab Ika dah tahu flow dia macam mana. That's why Ika tak takut. Dan Ika percaya guna ABS ni boleh datangkan prospek dengan kita. Macam Ika, Ika memang malulah nak approach orang, nak ni, nak apa, orang tak kenal kita ke apa ke, Ika nak approach, Ika memang malu. So Ika gunakan platform ABS ni untuk prospek datang PM kita. Kita tak payah nak cari prospek. Biar prospek yang datang dengan kita. Okay. Ada setengah agent juga yang bagi tahu dia orang takut nak fund ataupun dia orang fund satu dua orang je datang. Okay, bagi Ika walaupun satu dua orang yang datang, at least dia orang ada datang PM korang daripada korang nak cari orang, betul tak? Setiap orang yang datang tu pasti ada, takkan datang saja-sajalah. Akan datang saja-saja. And then macam Ika ejen baru, bila ramai prospek, Ika tahu prospek ni bukan ada yang nak membeli, ada yang nak survey, ada yang ejen, ada yang saja-saja je pun kan. Tapi benda ni sebenarnya bila Ika present kat diorang, Ika dapat asah Ika punya, cari Ika punya presentation.
Okay, cari Ika punya apa yang apa yang kurang, apa yang lebih. Kat situ Ika dah dapat tahu dah mana kelebihan Ika. Okay, and then sebagai benda ni pun satu yang apa benda yang bonus lah untuk ejen-ejen yang baru yang takut tak tahu nak buat apa, tak tahu nak cakap macam mana. So lama-lama benda ni buat korang terlatih. Dah tahu dah apa nak present kat orang, cara korang nak cakap tu kan. Macam mana nak tukar phone dekat FB tu. Phone yang bold tu eh. Okay, korang pergi je dekat Google. Tulis je bold FB, bold SB. B-O-L-D, FB. And then keluarlah kat situ. Copy paste je. Title. So, apa lagi? Okay. Rasanya je kita bagi, kita open sikit lah kot soalan okay. Dan saya nampak ada soalan. Boleh ya? Saya baca sikit. Okay. Nini tanya, bulan, okay, Januari you buat Facebook ads, then February berapa you spend untuk you punya Facebook ads, Ika? Okay, macam Ika dah bagi tahu tadi, dalam around 1,002. Second month tu. Yeah, second month. Okay. So, tapi since MCO ni, yang bulan 5 ke bulan 6? Bulan 6. Okay, since Ika dah tak fokus dekat page lah, Ika fokus satu posting saja. Ika run satu hari dalam RM100. Oh. Okay. Walaupun Ika run RM100 sehari, tapi satu hari tu orang PM Ika dalam 6-7 orang lah. 6-7 orang. Nampak macam tak banyak, tapi bila kita dapat 1-2 orang yang nak nak buat untuk satu family tu pun, Ika rasa macam yelah berbaloi lah. RM100 Ika dapat close 2 family. So kan? Yang ni you boost you punya ads yang banyak like dah, betul? Yes, yang banyak like lah. Satu posting yang banyak like. So every day 100. No, every day lah. Dalam seminggu tu Ika spend dalam 3 hari 300 macam tu. Okay. Per week 300 lah. Tak nak tanya lah Ika eh. Boleh tak Ika cerita flow eh? Flow maksudnya Januari fokus on apa tadi? On campaign like kan? Berapa you punya target campaign like tu untuk you stopkan campaign like you? Mungkin 5,000 followers, 10,000 followers. Oh, okay. Macam page like Ika tak banyak pun. Ika ada dalam 1,003 ke 1,004 sekarang ni. Okay. Tapi campaign like Ika ni, Ika nak audience, maksudnya prospek yang berkualiti. So satu per klik tu mahal. Dalam RM2, RM1 lebih. So satu hari Ika boleh dapat dalam 20 ke 25 orang je like page. Ika tak open untuk sesiapa je yang nak like tu kan. Sebab kita nak juga orang yang dalam kita punya kedai tu yang betul-betul nak cari insurans. Sebab tu Ika punya like page tu mahal. Per klik Ika tu mahal. Maksudnya audiens Ika siapa? Audiens Ika? Yang Ika set. Okay, masuk. Okay, Nini. I rasa yang tu kita akan belajar later. Okay. Okay, sekarang kita nak tahu dia sebab buat. Sebab orang yang ajar FB tu nanti dia orang angkat, dia akan explain lah. Okay, so I think I can move on to the next question. Personal Facebook tak boleh ke untuk buat ads? Memang kena buat page ke? Abang Rushdan tanya. FB personal is personal. Okay. FB page ni kita ibarat ruang niaga kita. Okay, and then ruang niaga kita lah memang dalam tu untuk pasar produk kita je. Dalam FB personal, kalau keseluruhannya kita nak letakkan pasar produk je, orang pun menyampah. Betul. Lama-lama orang just scroll je, orang tak nak tengok kita punya apa. Dalam page ni, orang yang nak cari produk kita akan masuk dalam produk, dalam page kita. Tu sebab itulah tujuan kita kena ada page. Okay. So means personal dekat personal Facebook page you buat all about product je, betul? Yes. Okay. So the next question,
first and second month you buat Facebook engagement atau traffic? Engagement dulu kan? You dah jawab I think. Yes, engagement dulu. Engagement dulu. Sebab korang nak tarik, kita nak tarik dulu orang datang kat kedai kita. Nak tengok apa yang ada. Okay. And then kita dah balance, dah ramai dah orang like, posting korang, korang dah pancing ramai apa semua. Korang dah boleh fokus pada traffic and then retargeting. Okay. Traffic dan retargeting eh nama dia? Retargeting tu kemudian sebab dia banyak proses dia kan. Okay, I think kita boleh take note dulu apa yang Ika mention on the technical part ni kan. So later bila masuk dekat part technical kita boleh highlight balik and then belajar dengan orang trainer yang sepatutnya tu. Yes, betul. Orang yang buat page ni lah. So okay. I think I dah ambil certain wording, I mean dia punya term-term tu. So nanti bila kita sampai part yang sepatutnya then kita ask on this, okay? So betul, I think ada satu lagi yang rasa menarik soalan ni. Daripada Kak Siti, dia tanya, okay. Poster you tadi you mention you hire orang buat tu. Yes, betul. So Ika guna Canva solid ke? Okay, this is I think answer. Tak ada, Ika tak ada guna Canva langsung. Semuanya sebab, AI. Maksudnya memang Ika hire orang buat. Okay. Yes, hire orang buat. Sebab dah macam poster Prudential. Okay, then tools yang Ika pakai untuk advertise each poster Ika pakai laptop ke atau you pakai phone? Atau you pakai iPad? This one is nice. Menarik. Apa dia? Okay, soalan dia yang tadi tu you hire. Okay, poster you dah hire. Betul? And then you blast tu. You blast in the you punya okay. Facebook ad. Korang, you pakai. Okay, untuk blast run campaign ni korang kena make sure pakai laptop. Okay, jangan sesekali pakai handphone, pakai any device lah. Sebab kita takut juga kan nanti ada disable ataupun ada masalah akan datang nanti. Okay, so you 100% memang you pakai laptop untuk boost up the everything kan? Okay, alright, nanti menjawab Kak Siti. Okay, saya nak tanya lah pasal poster tu, Ika ada hire orang kan? Berapa orang yang hire? Okay, sebab Ika ada buat flyers apa semua, okay? Ika spend 200 sekali semua siap poster, flyers. Okay, kalau nak nombor kontak pun Ika boleh bagi lah. Tapi okay, dia buat memang dalam AI. 200 tu sekali buat je ke Ika macam mana? Yeah. Okay, 200 tu sebab Ika memang nak suruh dia buat urgent. Satu hari tu Ika cakap Ika nak siap macam mana pun satu hari tu Ika nak siap. Sebab Ika nak cepat kan. Okay, poster, flyer, semualah Ika nak suruh dia buat. So dia buat dengan cepat RM200. Semua siap. Okay, jawab. Mungkin kalau ada, mungkin ada sekarang ni anggun ke apa nak tambah tu, macam mana pula untuk Ika punya kos untuk dia? Untuk kos tambah dia, Ika je bagilah RM30 ke RM20 ke macam tu. Dia buat. Sebab macam Ika tak ada masa nak buat poster, nak perahayan, nak buat ni kan. So kita benda nak cepat, nak bergerak ke depan. Hire orang je benda-benda macam ni. Okay, Ika. Thank you. Ika PM nombor. Boleh. So nanti kita minta Ika letak dekat chat box lah number orang yang boleh buat poster tu. So all of us can ni eh. Okay, thank you. I think dah habis dah. Ada soalan nanti you guys boleh letak. And I think Bos Syarif punya soalan pun dah menjawab dengan soalan. Ya, Im, nak tanya satu soalan boleh? Alright, siapa tu? Boleh? Ifan. Ifan, okay. Okay, macam, Ika. Seronok tengok kedai Ika ni. Maksudnya Ika tak ada dalam kedai pun. Tapi orang terasa masuk kita panggil kedai maya. Dari dulu kita anggap ni kedai runcit. Sekarang Ika rasanya, sekarang Ika punya kedai dah jadi supermarket. Betul lah, Ika? Kedai servis online takaful. Yes, that's right. So Ika rasa dan pendapat Ika TPKP ni adakah membantu sepenuhnya untuk Facebook Ads ni, terutamanya untuk ejen-ejen yang baru ataupun lama lah. Okay, since MCO kita pun tak boleh keluar, klien pun faham tau. Macam sebelum ni kita boleh keluar, bila klien nak jumpa jauh-jauh ni nak jumpa dia orang susah.
Okay, so bila MCO ni Ika rasa rugilah korang kalau tak buat, rugi. Okay, sebab orang nak buat REO senang-senangnya diorang bagi safety IC. Sebab diorang faham, diorang tak boleh keluar nak jumpa kita apa semua, betul tak? Betul. So sangat senang nak close. Sangat, so rugilah kalau korang tak guna FBX untuk ambil peluang dalam apa MCO ni. So sebelum MCO, Ika punya setting audience pun lain-lain tau. Bila MCO, Ika setting lain. Bila tak MCO, Ika setting lain. Macam audience sebelum MCO, Ika setting pada KS Langor je. Sebab Ika suka kalau jumpa klien, Ika suka close depan klien. Kalau jumpa memang close, memang close. Kalau dekat WhatsApp ni susah sikit. Lepas tu nak minta IC pun susah kan. Tapi bila MCO ni, audience Ika, target audience Ika, Ika buat satu Malaysia. Sabah, Sarawak, apa semua Ika buat. Semua buat. And then nak minta, bila nak close tu senang lah. Diorang setuju je bagi safety IC apa semua. Tak banyak sungai, tak banyak tanya. Buat je. So rugilah pada siapa yang tak buat FBX waktu MCO ni. Ika, untuk setting tu kan, setting tu Ika master on that lah, maksudnya everyday tu Ika nak tukar setting pun Ika tukar sendiri ataupun ada hire orang? Tak ada, tak ada. FBX audio ni, benda ni Ika dah memang dah belajar pun daripada dulu pun kan. So kita boleh target orang. Kita nak target orang government je pun boleh, semua ada. Sebab sekarang kan pandemik. So macam orang-orang yang bekerja swasta ni kan banyak yang kena, yang you know, yang banyak yang gaji kena potong, kena buang kan. So kita tak naklah risiko prospek-prospek macam tu. So Ika tukar setting juga untuk kepada penilah kerajaan. Okay, thank you. So technically tu memang kita kena faham lah yang tu. Tak apa, tu nanti kita akan belajar. Tak apa, nanti tak orang yang ada FBX ni, dia orang akan terangkan. Okay, alright. So, ada lagi ke soalan ke kita boleh move on to the next trainer, guys? Okay, ada lagi satu je. Belajar Facebook ad sebelum ni by try and error or ada join class? Okay, kita ada join class and then... Tapi percayalah kalau korang pergi join kelas pun macam mana pun korang tak akan faham. Okay, benda ni korang kena praktik juga. Sama juga orang pergi kelas buat je, fun je lebih. Tapi korang tak tengok kelemahan korang dekat mana. Poster tak menarik, ayat tak menarik. So kalau korang fun banyak pun korang buat rugi je. So point yang nak buat FBX ni mesti ambil take note tau. Poster yang menarik, ayat yang menarik. Benda dua ni korang kena jaga. Kalau ayat menarik, poster yang menarik, cun semua memang jalan. Alright. So, I dah faham dah. Okay, saya dah faham dah macam mana. Kalau korang run macam mana, setting audience semua dah cantik kan. Tapi kalau poster korang tak menarik, korang tak nak datang, orang tak nak tengok. Okay, so menjawab soalan. Okay, right. So I think Ika, thank you so much. Ada lagi tak Ika punya slide? Tak ada, right? Tak ada. Okay. Okay. Any last words from you? Okay. So if siapa nak buat FBX, jangan takut. Adalah business, memang kena keluarkan duit, kena keluarkan modal. Tapi kalau korang buat dengan betul, insyaAllah korang akan dapat prospek yang lebih ramai. InsyaAllah. Okay, boleh. Kita mesti boleh punya. Okay. Alright, Ika. Thank you so much. Atas perkongsian, I think it's quite complete juga. Menarik. Yang kita dah tahu lebih more in-depth. So, kalau saya tengok poster Ika ni, saya teringat kalau saya scroll Facebook tu, saya nampak macam poster orang-orang AIA. Yang buat keluar dan sebab okay. So that is the secret. Sebab mula-mula Ika memang, Ika orang yang baru kan, Ika memang tak tahu macam mana nak buat. So Ika asyik tengok posting-posting orang lain tau.
kita kena rajin tengok orang. So Ika tak tahu, Ika start daripada tu. And then bila dah lama-lama tu, Ika dah start buat yang lain pula. Sebab saya pun ada go through, so now I dah understand. I think semua orang bukan saya dah faham macam mana kita. Lama-lama korang dah tahu dah flow apa nak buat apa semua. No worries. Alright. Okay. Tapi memang nampak professional. Sangat professional. That's why kan. So kita dah tahu dah flow dia. Jangan lupa like page Ika Okay. Kita support each other punya page. Perlu juga tu Kita punya support tu kita kena buat juga. So basically Ika dia start dengan campaign live in a month, in 1 month, and then dia dah go to a campaign ads dah, and then dia maksudnya dia kumpul like dulu. So baru dah ramai, baru engagement pun dah banyak, and then baru kita boleh start untuk promote kan. Betul. So nanti Ika akan share lah. Ika akan share nombor studio. Sebab orang yang ambil gambar ni pun memang profesional, memang dia tak payah nak edit, memang lighting semua on point gila lah. Kalau perempuan pergi memang cun. And then Ika akan share nombor untuk orang buat poster. Confirm anggun. Gitu confirm anggun. First will be the anggun one. Okay. So saya nak tanya juga, ada orang nak tanya pasal studio tu berapa pula kos? Kos 1.5, sorry 1.5 tak cik Ika. Ika dengan Izil, siapa kena Izil? Kalau kor, Ika pergi, first Ika pergi dengan dia, second banyak kali tak Ika pergi studio. Patutlah gambar korang sama. Kita nak semua pergi studio. Pergi kat situ rugi lah, sebab Ika rasa banyak-banyak studio, studio tu jugalah gempak. Orang yang ambil gambar tu memang pandai gila lah dia buat. Studio dia tu dekat gambar. Mana Ika? Dekat Bangi je. Okay, Bangi je jauh juga, tak boleh nak rentas daerah lagi. Okay, dekat-dekat. Very near to you. Tapi dekat sini jauh juga. Tak apa, doesn't matter. You just put dekat you punya dekat chat box, nanti kita boleh take note. Okay? Okay, Ika. Thank you so much. Alright. Okay, thank you semua. So, can we give a big clap to Ika atau one clap to Ika? Oh yes. Thank you. I love you, Aisha. Alhamdulillah. Oh yes. Okay. Oh yes. So semua orang okay ke tu? So far so good. Sebelum kita pergi to the next trainer, semua orang okay? Dah keluar dah gambar dia. Okay. So now, rasanya tak sabar lah sebab walaupun kita akan dapat nombor orang yang buat poster kan, tapi kita nak juga tahu the skill of doing a poster by ourselves, which is a simple one. Kita boleh guna Canva, tapi kita nak tahu macam mana kita nak pakai, macam mana kita nak utilize Canva ni. So without further ado, I would like to invite Hidayat Yusnan. Okay, Dayat, the floor is yours. Yeah. Right. Hi semua. So, untuk siapa yang tak kenal saya lagi lah, nama saya Dayat. So, Dayat. Okay, so basically saya agent 4 tahun, 5 tahun dah dalam production. And saya dapat ilham lah tentang Canva ni lah. Di mana kita boleh buat poster tu tanpa kos lah, macam Ika dia nak ada designer kan, so terpulang pada dia, so boleh ambil nombor pada Ika punya designer, tak ada masalah. Kalau macam sesiapa yang ada lebih masa untuk design sendiri, so kita ada peluang lah untuk design sendiri melalui app yang ni, Canva nama dia. So Canva ni dia macam cloud based lah. Dia cloud based ni contoh macam Telegram. Okay, Telegram ni kita masukkan kita punya gambar ataupun video, dia punya gambar atau video tu akan kekal dekat dalam tu. Betul tak? Dia akan kekal. So melainkan kita delete. Dan dia cloud based. Cloud based ni maksudnya kita boleh buka dekat dalam laptop, buka dekat dalam iPad, buka dalam handphone, buka dekat handphone orang lain, buka dekat dalam desktop orang lain, desktop office pun boleh. Asalkan kita login kita punya account lah, jangan account orang lain lah. So kalau Canva ni dia kepada jenis orang kata
designing dari segi simple lah, daripada AI. Dia simple lagi daripada AI. AI ni dia lebih detail macam Photoshop juga. Tapi kalau Canva ni dia sebabkan dia online, jadi dia kena sama setaraf lah antara semua platform. Okay, yang support kalau macam laptop tak ada lagi app, aplikasi laptop tak ada lagi. Tapi boleh buka guna Safari ataupun Google Chrome lah. Boleh buka guna Safari ataupun Google Chrome. Dan kita login lah sama macam kita punya account kat dalam handphone. Okay. So account boleh pakai apa? Account boleh pakai Gmail lah. Biasa pakai Gmail untuk account kita masuk kat dalam Canva. Kalau macam iPad dengan iPhone dengan Android, itu kita ada app. Aplikasi boleh download. So kalau saya tengok kat sini, dia minta buka iPad dan download apps Canva. So siapa yang belum download lagi, saya minta download dululah. Okay, download dulu. Sebab saya mungkin akan buat the tutorial sedikit lah untuk malam ini. So siapa-siapa yang buka guna iPad, downloadlah app Canva dekat dalam handphone. Siapa yang guna Zoom dekat dalam handphone, bukalah, downloadlah Canva tu dalam iPad. Dapat ke masa saya? Boleh. So kalau yang guna Zoom tak payah kacau. Buat satu lagi device tu untuk Canva. Okay. So Dayat, Canva ni basically you can use phone pun boleh lah. Betul. Dia control dia semua sama antara platform, tak ada apa-apa yang tak ada control yang hilang ataupun tak ada control yang tak ada lah. Contoh macam dekat laptop, contoh macam kat laptop kita buka tapi dekat dalam handphone button tu tak ada. Dia semua ada. Dia standardized. Standardized semua. Semua button standardized lah. So macam contoh nak buat Canva kan, kita nak buat poster contoh macam birthday client pun boleh, tak ada masalah. Wish macam perubahan anggun. Tadi kita orang dalam group ada buat share design antara kita orang agent dengan manager, buat perubahan anggunnya poster. Cuma macam biasalah tak standing dengan Ika punya designer. Yeah. Kan, Ika punya designer tu lawa lah poster kan. Cuma kita, ikut standard kita lah yang ada kat Canva ni. Apa yang ada kat dalam library. Okay. So dekat dalam Canva ni, macam mana aku boleh share screen ke Ifan? Ke engkau share? Boleh, aku pass ke engkau lah. Boleh je. Tapi nak kena tahulah siapa yang belum download lagi, tolong download. Boleh ke? Kan? Boleh. Okay. So sementara tu Ifan, saya mungkin boleh enhancekan everyone. Okay, semua orang dah, kalau yang boleh download, kita bagi masa sikit lah kan. 1-2 minit sekejap. Sebab kita nak buat poster bersama-sama. Betul? Ya, yeah, betul. Okay, alright. Lebih kurang macam tu. So kita nak buat bersama-sama. Jadi sama-sama. Minta semua download dah. Okay, semua dah download. I give you like 2 minutes. Kalau masih belum ada yang download. Domestic ya. Sekejap ya. Nak tanya. Alright. Yeah. Siapa nak tanya tu? Saya Zul. Saya buka dekat Google je boleh ke? Boleh. Google Chrome ni account FB ya. Boleh. Boleh. Dia asalkan kita boleh login lah. Okay, boleh. So di mana-mana apa instrument yang you open, semua boleh sebab Canva ni adalah is a standardized app. Senang, kan? Rasanya lagi besar screen ni lagi senang buat kerja. Betul. So at the moment mungkin very limited. So mungkin limited, mungkin ada orang tengah pakai Zoom ni untuk dia punya iPad. So dia boleh pakai phone at the moment. Tapi nanti boleh pass to iPad after everything kan. Boleh je. Okay, so I think okay. Boleh continue, Dayat? Okay, jadi semua dah download.
Nak tengok okay. Amber picture lah. Ya, macam-macam. Okay. So, jadi bila kita download dekat dalam handphone, semua ada buka ke? Nah, ni contoh kalau dalam handphone lah. Okay, so okay. Dalam handphone, kita buka dan kita dah login lah. So, kita okay, Dayat. Sebelum tu. Ya. Yeah. Sekejap. Okay, so semua orang follow apa yang Dayat buat ni. So, nanti kita akan minta you, kita nak buat sampai jadi poster malam ni dengan Dayat. So, nanti kita nak you post dekat dalam kita punya WhatsApp MGS ataupun to update each and everyone punya poster. So semua participate lah. Okay, Dayat. Sambung. Okay, baik, thank you. Right, jadi kat bawah ni dia ada tiga tau. Home, ada design dengan menu. So kalau kita kat home ni, tempat yang kita nak cari template-template ataupun di mana kita nak buat poster lah. Contoh kita buat Instagram, dekat sini ada see all lah. Saya tekan see all. So semua nampak kat situ So see all. Dia punya format ni, dia dah ada template dia. So boleh pakai. Boleh pakai sesuka hati lah. Sesiapa yang nak dapatkan semua template jadi percuma tu, nanti PM dengan saya. Sebab yang tu dia kena beli sikit lah. RM8 kena invest, RM8 saja. So tak nak masalah. Okay. Kita kembali ke home, kita cari pula ada Facebook juga. Facebook pun ada juga. Okay, kita buka Facebook, dia ada video sekali kat dalam ni. Kalau nampak dekat bahagian sini ada tulisan kecil tu, dia logo kecil lah. Dia macam video, button video. Okay, dekat bawah ni nampak dekat tu. Enjoy the glow of good health, you must exercise tu ada macam video. Oh, so, tu video. Tu, boleh buat video dalam ni. Yang saya nak apa bagi tutorial ni adalah buat poster sahajalah. Kalau buat video tu kena menuntut lebih sedikit lah lepas ni. Dengan saya personal pun tak apa sebab yang ni yang dah buat tu ada beberapa manager yang berjaya. Macam Syahril, contoh Syahril, Cik Mat lah yang berjaya lah dengan saya. Dia saya. Okay. Dengan Amirul Agam, tu seorang lah. Okay. Yes. So yang video dah berjaya, kalau yang poster kebiasaannya kita pilih lah nanti template. Okay. Right. Dekat design, okay, tekan dekat design tengah-tengah ni. Yang ni adalah kita punya design yang sendirilah. Kalau dalam iPad pun tak siap saya sama. Dia punya button. Betul tak? Kita cuba sekejap Betul. Kalau dalam iPad. Kena login dulu. Ya, tak okay, kat dalam iPad ni pun kita sama. Kecil lah ini. Kecil? Haa. Dalam iPad ni boleh. Sekejap. Baru nak login. Sebab saya nak tunjuk dia punya layout dulu. Sikit-sikit lah. Kan? Okay, so yang ni dekat dalam iPad. Nampak kan? So dekat dalam iPad kita ada macam ni. Dia lain sedikit dengan kita punya dekat dalam handphone. Sebab dalam handphone kebiasaannya orang akan buat dalam handphone. Okay, jadi kalau macam kat sini all your design. Yang ni all your design. Lepas tu kat bawah ni recent design. Recent design ni kita yang dah pernah design. Okay, share with you. Okay, untuk pengetahuan semualah. Design ni kita boleh share-share untuk kita buat sama-sama. Boleh dibuat sama-sama. Ya okay, contohlah macam hari tu berjaya satu projek group ni. Group NIN lah ni. So diorang bagi saya apa share dengan saya, so kita buat sama-sama. So yang ni projek ni boleh share dan ni boleh buat sama-sama. Jadi lagi lawa lah daripada banyak mata kan. Okay. So share with you. Kalau kat bawah ni ada trash. Trash ni kalau kita terdelete kita boleh recover lah. Contoh macam ni kan. Kita boleh restore. Yang ni kalau terdelete kita punya design, boleh restore. Okay. So untuk first time kita nak buat poster kan. Right.
jadi poster medical card tu. Medical card. Poster medical card tu. Dia nak tunjuk dia final tu. Okay, saya dah buka. Nak claim copyright ke? Okay, poster ni. Sekejap, kenapa hang? Alright. Internet slow sikit. Okay, nampak eh? So, poster ni yang asal dia bukan daripada saya. Poster ni asal dia daripada Haziq Aiman. Saya punya agent lah. So, yang ni untuk iPad kita boleh zoom tau. So, kita just pinch nanti. Kalau kita nampak kat sini ada nama dia. Ada copywriting dia. Situ dia punya nama. Okay, kalau yang macam ni, dia macam agak advance lah bagi semua orang. Kalau saya cadangkan, saya buka dulu dia punya. So, lepas tu saya bagilah dalam grup. Kemudian masing-masing boleh start lah buat. So, macam mana saya nak buat eh? Jap. Okay, yang ni dia custom tau. Okay, jadi bila dia custom, so saya sarankan semua buat macam ni. Kita create a design. Tekan kat atas ni, create design. Okay, lepas tu kita tekan Instagram post. Okay. Sebab Instagram post ni sama macam Facebook post juga. Dia lebih kurang sama. So ini adalah project kita. Nampak eh? Alright. So now kita ambil blank tu ke? Okay, so untuk kita masukkan beberapa elemen, kita kena tekan upload dulu. Upload tu gambar kita lah. Okay, so contohlah macam sini ada Fatah, ada Musab, okay, ada Siti, ada saya, ada Syafiq. Nampak eh? So saya try masukkan Fatah. Lepas tu kita masukkan background yang mana kita nak. Okay, contoh kalau background, kita boleh pergi ke photos. Photos ni kita cari goal contoh. Semua dapat ke ada tertinggal bas? Dayat slow sikit tak? Okay eh. Okay, so tadi kita, saya ulang balik lah. Okay, dekat kita punya ni, kita boleh masukkan gambar. Upload. Okay, dekat elemen ni kita nak masuk hiasan lah. Hiasan, contoh macam hiasan saya pernah masukkan. Elemen ni adalah WhatsApp punya gambar, Instagram, betul macam heart, macam jantung tu, lepas tu FB, lepas tu macam template-template lain lah saya pernah masukkan. Lepas tu ada video. Okay, lepas tu macam kita nak isi nama kat bawah pun boleh, ada ping-ping. Macam apa, award-award pun kita boleh, hiasan-hiasan lah. Yang ni dekat elemen. Sebelah kiri sekali. Kalau dalam handphone, kita buka kat design tu. Kita boleh cari dekat bahagian tambah. Kalau dekat dalam handphone lah. Dalam handphone dia ada bahagian tambah. So dia template elemen, upload sama juga. Macam dekat dalam iPad. So in this one adalah dia punya, kita boleh masuk contoh bendera Malaysia. Carilah bendera Malaysia dalam tu. Contoh untuk Istana Merdeka lah contoh eh, saya masukkan. Tulis dekat elemen Malaysia. Contohlah ni poster Merdeka lah. Dia nak buat spesifik poster tak? Poster yang spesifik buat adalah medical card kan? Cuma medical card tu kita boleh sambung dekat dalam group lah nanti. Setakat ni mungkin kita buat poster olok-olok macam Merdeka punya. Okay. Boleh eh? Boleh. Okay. So contohlah macam yang saya jumpa ni dekat sini. Okay. So yang tu dekat elemen lah. So yang tu boleh cari Malaysia. Semua dapat lah. Ada tu tinggal. Okay. Tekan je masuk dalam satu guna. Biar dia tindan dengan Fatah ni pun tak apa. Gambar kita tu. Nanti kita boleh adjust.
Dayat nak tanya? Ya. Sekarang ni kalau publish ini poster yang melibatkan logo Prudential macam mana ya sekarang ni? Okey, kalau untuk poster yang melibatkan logo kan, biasa kalau macam tak boleh adalah logo company lah, macam yang kita ada baru-baru ni ada video dia mengesahkan bahawa company macam Prudential kan, dia company yang berhad. Okey, company berhad ni tak boleh nak buat apa suka-suka hati tambah dekat contoh nama kita ke ataupun dekat kita punya poster main letak saja logo dia, sebab kita tak menjadi sebahagian daripada company punya staff contoh yang buat design. Kita tak menjadi bahagian yang tu. Kita adalah agent, iaitu frontliner lah yang mengeluarkan poster atas dasar agensi lah. Biasanya kepentingan agensi lah kita nak buat sale kita, betul tak? Jadi kalau untuk kita tunjukkan company, biasanya dekat atas kita punya business card kan, business card kita ataupun kita punya orang kata tu slide kita mungkin yang berkait dengan, kalau boleh bukan yang public. Biasanya kalau kita bertemu dengan orang yang apa, okey jap, kalau logo Perbiasan Takaful, Perbiasan Takaful sebenarnya tak boleh, tapi kalau nak letak boleh, tapi kecil. Dia kecil, dia bukannya besar macam logo MG yang kita nampak dekat sini lah kan. Contoh saya tunjuk dekat saya punya gambar ni. Kalau ikut rules tak boleh kan? Ikut rules tak boleh lah sebab dia berhad. Tapi kebiasaannya company akan bagi warning. Dia akan call lah macam Pak Nan pun pernah kena, Amirul Agam baru-baru ni pun pernah kena, mungkin siapa lagi, Ina kot, Ina Star Club. Okay, so ada beberapa ramai ada pengalaman lah, kena warning sahaja. Ya, ini tu tak pastilah. Ya. Yeah. Macam mana pula kalau dengan logo Mumin Group eh? Logo Mumin Group setakat ni boleh digunakan sebab dia bukan bukan berhad. Kalau kita agensi di bawah Prudential. Okay, so kita boleh menggunakan logo MG, tak ada masalah. Cuma jangan poster tu buruk sangatlah. Sebab mungkin kalau kita punya MG ad yang jumpa posternya yang tak berapa elok, takut dia sound kita pula. Dia warning kat kita pula. Kita punya MG ad lah. Okay, boleh tak ada masalah. Cuma jangan buruk sangat. Kalau boleh ada QC lah daripada orang yang handal buat poster ke, reti buat poster ke, daripada kita punya MG punya branch lah. Kalau boleh macam tu. Sebab tak nak burukkan nama agensi pun. Sebab poster kita mungkin rasa macam okey, tapi bagi orang tak rasa okey. So kena QC jugalah sebelum kita buat apa-apa, sebab ada logo agensi, betul tak? So kena hati-hati jugalah kat situ. Letaklah, tak ada masalah, tapi kena QC juga. Kalau dah rasa macam kita punya okey, lawa, tak ada masalah, bolehlah post. Tapi kalau kita baru nak buat kan, baru nak menceburi, jadi kalau boleh minta dulu QC lah, quality control QC tu lah. Okey, minta orang check kan. Boleh rujuk pada saya juga ataupun dalam grup Canva. Siapa yang belum masuk lagi bolehlah masuk, nanti saya bagikan link lah. Nama grup tu Canva Terpaling Pro. So semua boleh join, jangan risau. Percuma untuk semualah dibuka. Dan apa, percuma QC lah, jangan risau, saya boleh tolong tengokkan untuk apa-apa jenis poster lah. Macam tadi kita baru buat yang anggun, Perbiasan Anggun. Ada dua poster dah start saya. So kita boleh tengokkan sama-sama, tak ada masalah. Okay, semua dah settle lah, dah boleh masuk eh. Dah. Baik, dah. So ini saya just letak dekat bawah ni. Lepas tu saya nampak ada bulat dekat bucu tu ke tepi. Ada bucu dekat saya besarkan. Saya besarkan dia punya bucu. Okay, so kita gerakkan lah beberapa tempat untuk lengkapkan, cukupkan, masukkan kita punya jalur gemilang lah kat situ. Okay, kemudian dah settle, kita lepaskan, letak tangan kita dekat tepi-tepi tu. Kalau proses semua dekat sekeliling ni dia macam ada warna kelabu kan. Kalau kita tak nak pegang apa-apa, kita just tekan dekat tepi tu, sebab kita tak nak tertekan nanti tergerak lah macam ni.
tergerak ke sini, tergerak ke sini. So kita nak elak kan, kita tekan dekat tepi tu je. Mana-mana tepi tu yang warna kelabu. Okay. Okay, jadi kat sini patah dah handsome, kat situ dah cantik. Okay. Kita nak tambahkan teks pula. Teks. Macam ni kita ada effects lah. Okay, silap, sorry. Saya kena cerita sedikit lah tentang effects. Dekat atas ni, kalau perasan semua ada effects, ada filter, ada adjust, ada crop, ada crop, ada flip. Flip ni boleh pusing Fatah ni kiri kanan, atas bawah. Okay, ini flip macam biasa lah, kita tahu. Animate pun boleh. Ini yang saya mention kat tadi, video, boleh buat video. So ini semua video. So ini ni kita buat kemudian lah. Okay, lepas tu kita ada tiga titik ni. Tiga titik ni macam extra control lagi, yang mana tersembunyi lah. Yang ni position. Position kita boleh letak lah, sama ada nak letak forward ataupun backward. Sebab sekarang ni kita ada dua sahaja layer, iaitu background dengan Fatah. Background dengan Fatah, Fatah Amin ni dia hanyalah depan dengan belakang lah. So tak ada masalah, position tak ada masalah. Dekat sebelah sini, sebelah sini ada transparency. Yang ni kalau anda kata kita masukkan banyak-banyak layer, banyak-banyak gambar, kita nak apa, nampak juga bahagian belakang. So kita boleh kurangkan. So Fatah hilang, sekarang Fatah dah ada. Fatah hilang, Fatah sekarang dah ada. Okay. So dekat situ cara kita nak ni, nak bagi ada nampak betul-betul yang mana kita nak nampakkan lah. Kemudian ada lagi, kita tekan lagi dekat sebelah sini ada lock. Kalau pasal dia macam kunci ni, kalau tekan dia lock. So bila dia lock, dia tak dia boleh tekan lah. So dia tak kacau dah, dia tak kacau design. Dia dapat eh? Dia tak kacau design dah. Dia tak kacau design. So bila tak kacau design, kita tekan lagi pun dia dah tak boleh buat apa dah. Kecuali kalau kita tambah benda lain, tambah benda lain, tambah benda lain. Yang benda lain tu kita boleh kacau. Contoh macam saya tambah satu lagi lah perkara, saya tambah ada contoh saya tambah logo WhatsApp. Saya letak kat atas ni. So kalau saya tekan WhatsApp ni, saya boleh gerakkan. Kalau saya tekan Fatah, saya tak boleh gerakkan. So dia lock, memang tak boleh nak gerak, tak boleh nak tekan. Dan dia tak akan terkacau lah dengan apa-apa yang kita buat pergerakan dekat dalam design. Okay, jadi saya unlock, kat atas ni ada punya unlock lah. Kat atas kanan ni dia ada button lock, kita tekan unlock lagi. Lepas tu dekat belah kanan sekali ni ada duplicate. Dekat saya tekan ni kan. So nanti dia duplicate, Fatah ada dua sekarang. Fatah ada kembar lah. So bila tekan dia sekali, yang ni belah kanan sebelah lock ni adalah duplicate. Kita boleh duplicate lagi. So Fatah ada tiga sekarang. Okay, so Fatah ada tiga. Untuk ya, kita ya buat apa-apa action je. Macam mana nak keluarkan gambar duduk depan? Gambar duduk depan? Kalau gambar kat depan, kebiasaannya kita tekan dekat bahagian tiga titik ni, lepas tu tekan position. Oh. Okay, so position ni kita tekan forward. Forward, nanti gambar kita tu akan pergi depan sekali. Dekat dalam phone sama juga ada. Macam ada dekat dalam phone. Dekat dalam handphone, dia tulis tu kita select dulu. Kita select dulu apa yang kita nak. Lepas tu kat bawah tu kita scroll saja, nanti kita nampak position. Ya, kita share. Okay, so semua nampak kat bawah ni. Kita tekan dulu contoh macam saya nak gambar saya ni kan. Okay, so gambar saya ni dekat bawah ni kita scroll. Kita cari position. Yang ni position. Semua ada. Dia punya control tak ada hilang-hilang lah. Dia ada. Okay, dah cari je. Kita cari je. Okay, dah jumpa dah. So position kita tekan forward ataupun through front lah. Okay. Satu untuk dekat dalam. Okay.
Okay, baik. Untuk dapatkan kita punya feature yang terbaik ataupun feature yang percuma semualah, sebab kita nak pakai ni yang pakai yang terbaik lah. Macam saya invest lah RM8 tu, so kita boleh buat fatah tak ada background ataupun hijau tu tak ada. So ada beberapa orang kat dalam office dah setting kan lah, kita dah setting kan. Okay, so ini kita hilangkan background dia lah. Okay. Kalau gambar fatah ni dia berat, jadi susah sedikit nak hilang lah. Kat dalam iPad dia tak hilang, tapi dalam PC dia hilang lah. Gambar ke dia yang berat? Gambar? Gambar ke fatah tu sendiri yang berat? Gambar. Dua kot. Okay, tak apalah. Kita try orang lain. Kita try Mus'ab pula. Okay, kita punya kelaba Mus'ab. Okay, kita tekan effect, kita background remove. Ini untuk siapa yang dah invest lah RM8 tu. Harap-harapnya jadilah ni. Sebab internet rumah bukan laju sangat kan. Jadi tak apalah, kita proceed dengan seterusnya. Kalau kita nampak dekat bawah ni, ada photos tau. Ya. Ada photos. Ya. Yeah. Kalau remove background dulu buat dekat website pun boleh kan? Lepas tu upload. Boleh. So tak payah press lah. Sebab kadang-kadang ni dia punya remove background lagi lawa daripada dekat luar lah. Setakat ni yang pengalaman boleh lah. Betul. RM7 je pun. RM8 lah. RM8 saja. RM8 je pun FJ. Once in life. Once in a lifetime. Dan library. Library dia semua jadi percuma lah. Yang educationnya dia RM8 ni, yang justify RM8 ni boleh pakai dia punya stock photos. Stock photos ni kalau cari dekat internet semuanya kena bayar. Dekat ni stock photos semua dah ada, boleh pakai. Dekat sini kita nak cari goal. Kebiasaannya kalau contoh gambar-gambar yang ni dia panggil tu kena bayar ataupun kena subscribe. Kalau tengok semua lawa-lawa kan dekat sini. So yang ni sebenarnya kena subscribe dekat dia punya gambar. Tapi kita ada jalan lain lah dekat luar. Okay, so tu kita boleh buat kemudian lah. Okay, kalau kita tengok kat sini bawah dia pula pun ada teks juga. Teks ni pun sama, ada yang kena bayar, ada yang tak. Ada yang kena subscribe, ada yang tak. Jadi macam saya dah subscribe. So kita just play around lah dengan apa yang dah ada. Library semua dah unlock. So kita boleh lah start. Contoh macam sekarang ni kita buat promosi Merdeka. Sampai sini kita tekanlah add a heading. Add a heading tu kita tekan dua kali. Ataupun kita tekan lama pun boleh. Pulang. Sampai keluar keyboard. Okay, jadi semua nampak dekat atas ni dia ada font. So kita boleh tekan font tu. So kita boleh pilih mana-mana yang kita nak, kita boleh pilih lah. Okay, jadi semua nampak hitam kan. Kita boleh tukar dekat bahagian A tu. Bahagian A tu kita boleh tukar dia punya warna. Warna nak putih atau hitam. Macam sekarang ni kita pilih warna putih. Jadi warna putih kita boleh nampak lebih jelas lagi kan. Sebab sekarang ni pakai font yang agak macam ni, so saya pakai ni. Macam FJ nampak kan? Sebab kat sini dia ada tulis macam dekat font ni sebelah dia ada macam crown. Yang ada crown tu kena subscribe lah. So yang ni dah dibuat, jadi terus pakai saja. Tapi kita dah bayar ni boleh pakai kan? Okay, so promosi Merdeka. Kita dah cari, dah letak, dah adjust. So kita boleh pakai dah. Ini. So biasanya kita letak RM100. Biasanya kita letak macam, kalau macam dekat elemen, kita letak square. Ataupun rectangle. Dayat. Ya. Macam mana nak macam mana nak fullkan gambar background tu ke bawah, dia macam
gambar bendera tu kan. Uh-huh. Dia nak kena drag sampai, sebab dia tak boleh drag ke bawah, dia drag ke sisi je boleh kan? Boleh, boleh drag ke sisi. Kalau tolong, kalau dia macam, kalau kita tekan kat sini, tekan dua kali dekat gambar ni, dia boleh adjust lagi. Boleh crop. Okay. Oh, crop. Boleh. So dia boleh adjust lagi untuk dia punya background lah. Tu dah settle. Okay, so sekarang ni kita nak pakai salah satu daripada template yang ada. Setakat ni kita ada and this one. Kita buka lah, tekan mana-mana. Okay. Lepas tu kita boleh ubah warna dekat atas ni kalau perasan kan. Kita ada warna coklat dengan warna merah coklat sikit. So kita tukar jadi warna kuning. Ataupun yang lagi satu ni warna merah. Kita tekan tambah tau. Ataupun dekat bawah ni ada merah. Dekat warna merah. So, boleh jadi macam tu. Okay. Ulang ni tak faham. Ulang. Okay, kebiasaannya dia punya format yang ada dekat dalam tu, dia boleh resize ataupun dia bebas. Size tu bebas, dia boleh ubah. Contoh so, macam kita tengok kat sini, dia ada macam line tu, dia ada macam satu bonjol, ada bonjol kat tengah kan. So bonjol tu kita boleh ubah size dia. Contoh macam saya letak tinggi, boleh letak. So kita kalau nak pendek kan, kita boleh pendek kan. Kalau macam panjang, boleh panjang kan. Nak pendek pun boleh pendek kan. Okay, so ini adalah shape yang bebas lah, boleh letak. Right. Letak putih boleh, merah boleh. Okay. Ke atas kiri sebelah animate ni, sebelah animate ni adalah warna dia. So warna ni kita nak pilih. Tu kemudian tak apa, tak salah. Okay. Okay. Okay, jadi step yang seterusnya, kita buat promosi merdeka kan. Okay, jadi kita tekan balik dekat promosi merdeka kita tu. Tekan balik promosi merdeka tu. Lepas tu kita tekan 3 titik tu. Okay, 3 titik. Lepas tu kita tekan duplicate dekat sebelah lock kat sini. Nampak yang saya tekan ya, duplicate. Alright, kita tekan duplicate. So ada 2 tau. Ada 2. Letak satu kat sini. Tambah. Jadi kita boleh kecilkan tau. Okay, nampak bucu kat tepi yang bulat ni, kita boleh kecilkan. Kita boleh kecilkan, boleh besarkan. Bucu tu, gerakkan. Kat bucu-bucu dia ada warna bulat tu, boleh gerakkan. Okay. So kita boleh edit. Kalau edit kita tekan 2 kali. Ataupun sekali, boleh. Bukalah. Okay. Nampak eh? Jadi macam tu. Semua nampak eh? Right. Siapa ada macam masuk tu? Ya, kita mute nanti Daya ambil balik diri sendiri. Okay, baik. Dah kot. Alright, jadi okay. Sekarang ni semua dah buat apa medical card eh. Alright. Jadi tambah lagi, kita tekan balik kat promosi merdeka tu. Tekan lagi kat promosi merdeka tu. Kita tekan lagi dekat ni 3 titik tu. Lepas tu kita boleh tekan lagi duplicate. Duplicate lagi satu. So ada lagi satu. Nampak eh? Ada lagi satu. So kita masuk lagi kat sini. Kita edit. Masuklah RM100 macam tu. Nampak? Alright. Okay, kalau kita nak gerakkan, kita boleh guna macam anak panah dekat bawah tu. Tak ada masalah. Ataupun kita boleh pusing. Kalau perasan ada macam logo pusing dekat situ, boleh pusing. Alright. Lepas tu kita boleh besarkan.
Okey, besarkan sama macam medical card punya tu. Font. Okey, cantik. Macam mana? Semua boleh buat? Boleh, boleh. Okey, eh? Cantik. Boleh. Kita, kalau contoh eh, kita nak buat eksperimen. Kita nak buat page kedua. Boleh tekan kat bawah ni, add page. Ini kalau kita nak buat poster lain. Ni bawah mana ni? Ini kalau cerita, contoh kita nak buat poster lain, kita boleh tekan add page. Buat add page. Oh, okay. Okay. So kita dekat button atas, nampak ada button tong sampah, ada button duplicate, ada button tambah. Ni komen. Selap ni. Dia tambah. Okay. So nampak kalau dekat atas ni, dia punya arrow ni, dia pergi ke atas. Kita boleh tolak yang ni jadi note page 1. Kalau tolak kepada bawah ni, page 2 balik. Dia boleh jadi page 2 balik. So this one page 1, Musa page 1. Yang page putih tu page 2. So kita boleh tolak ni atas balik. Itu contohlah. Jadi page 1. Okay, contoh kalau kita nak buat musab ni ada 2. Tapi tak nak kosong lah, tak nak kosong. Tekan je dekat duplicate. Ke atas ni ada duplicate. So nanti duplicate ada 2 musab. Ini kita nak buat macam mana kan? Contoh nak tambah medical card, kita buat duplicate lah. Duplicate dia satu, tambah ni family. Family 4 people contohlah. Jangan letak apa? 200. Nampak eh? So kita boleh just duplicate saja. Kat situ kita just masukkan. So tapi muka yang sama, musab. Ataupun kita nak tukar gambar orang lain pun boleh, tak ada masalah. Dia duplicate tanpa ada masalah. Semua boleh eh? Maksudnya semua yang masuk ni pun tahu tentang cara-cara Canva tu kot. Ada yang tak pernah masuk lagi tak dalam grup Canva yang kita ada buat? Tolong tulis satu, siapa yang tak pernah masuk lagi. Tolong maklum, tulis satu. Lagi 5 minit lah. So nak harap semua dah siap. Sebab poster ni pun tak ada ramai lagi yang tak ada apa ni. Oh, ramai lagi. Okay, baik. Nanti kita hantarkan link. Lepas tu semua boleh share kat dalam tu lah. Semua, sebab dia open untuk semua. Kita pun nanti akan buat kelas sendiri jugalah selain daripada FBAD. Sebab kita boleh apa ajar lebih advance lagi. Siapa yang nak buat video pun boleh, tak ada masalah. Okay. Tak apa. Lambat pun tak apa. Kita boleh ajar. Dan penting yang Dayat nak tanya. Ya. Yeah. Medical card tu punya background belakang yang 4 segi tu kan? Ya. Yeah. Pakai kalau ni. Dalam, kalau dalam handphone, macam nak cari eh? Okay, kat dalam handphone, nampak tak ada tambah warna. Sekejap saya stop lah. Tambah tu warna purple. Sekejap saya buka dekat dalam handphone pula. Eh. Jadi kalau ni dalam handphone pula. Dalam handphone eh. So saya kena pakai dua-dua untuk saya ajar lah. So nampak kat belah kiri bawah tu dia tambah. Tambah dekat purple tu. Nampak kan? Karina. Okay. So kalau macam contoh saya sekarang ni dekat element. Nampak element. So kita tekan rectangle. So rectangle keluar. Jadi rectangle mana nak pakai kan? Contoh macam saya pakai tadi adalah yang this one. Ini. Di sini saya pilih lah. So saya pilih lagi sekali. Saya pakai yang ni. Oh maknanya sama je lah macam kita cari gambar tapi untuk kita letak kat ayat tu kan? Ya betul. Ini memang banyak manual lah. Kalau nak biasa template ada, tak ada masalah, boleh pakai template. Oh okey, faham. Sekarang ni kalau contoh bahasa Melayu ataupun bahasa yang Malaysian punya ni kan, dia template tu tak ada yang online tau. Okay, kalau contoh yang ni tip lah. Yang ni saya rasa dah selesai. So saya ingat nak masuk dekat yang bahagian
yang bagian paling mudah lah. Jadi kita masuk bahagian paling susah tadi tau sebenarnya. So kalau bahagian paling mudah, contohlah hari guru. Hari guru kita cari Teachers Day. Email. Okay. So nampak ada Teachers Day kat situ. We love our teachers. Happy Teachers Day. Kan mudah tu kerja kita. So template tu kita boleh edit terus. Edit gambar lah Terus edit. Masuklah kita punya gambar. Contohlah saya pilih salah satu Happy Teachers Day kan. Lepas tu saya tambahlah saya punya gambar sendiri. Okay, saya tekan warna, warna apa, tambah warna purple tu saya tambah. So kita cari kita punya upload. Kat bawah ni ada upload. Contoh saya masuk gambar saya ke siapa. Gambar Syafiq. Alright, Insyam, Abang Insyam. Okay, so ini kita tolak tepi sedikit. Ni kita besarkan. Dah siap. Dah siap. Kan dah senang, kan dah siap. Okay, guys, siapa yang dah siap poster boleh masukkan dekat dalam group MGS. Okay. Ya, tak siap sangat pun tak apa, kita nak tengok progress tu. Sikit lagi okay boleh Alright, jadi kalau ada masalah, kalau ada masalah boleh tekan dekat tiga titik kat atas ni. Okay, tiga titik kat atas ni kita dah nampak banyak betul kan. Boleh share, tekan share ni. Tekan share ni. Okay, lepas tu boleh share link to edit. Share link to edit tu tekan copy link. Tekan copy link atau hantar dekat saya. Yang ni kalau nak saya tolong. Okay, kalau dah siap, kalau dah siap betul, kita pilih lah dekat sini kan. Use as template. Yang ni kalau kita nak share dengan orang. Ni kalau nak share dengan orang yang kita dah siap lah. Kalau tak, kalau kita share yang to edit dekat orang yang nak pakai, nanti original file yang kita punya ni, dia akan bertukar jadi orang lain. Dia tak ada dah gambar Syafiq ni. Contoh kita nak buat ni untuk Syafiq. Tapi lepas kita share tu pada orang, dia tak dapat dah. Gambar dia tak ada dah, orang lain dah tukar dah. Okay. Kita tekan share, lepas tu copy link bagi pada saya. Okay, WhatsApp saya lah begitu. Saya boleh tolong. WhatsApp link tu dekat Dayat macam tu lah. WhatsApp link okay. Tu bagi pada saya lah. Tu saya boleh tolong tengokkan. Kita QC lah kat situ. Okay. Lepas tu kalau nak download, nak download kita ada dua button. Satu dekat sini. Button tu save as image. Yang ni dia terus download as PNG. Dia download as PNG. Masuk ke dalam handphone. Okay. Satu lagi dia export. Belakang kanan ni export. Okay. Belakang kanan ni export. Dia boleh pilih. Dia boleh hantar kat mana. TikTok boleh. Google Drive. Semua boleh kat sini. iMessage boleh. WhatsApp. Semua boleh. Tapi kebiasaannya kita save as. Tekan save as dulu. Kita boleh pilih. Yang ni yang siapa yang rajin sedikit lah. Dia nak JPEG ke, dia nak PNG ke, dia nak PDF, dia nak MP4 boleh, nak video. Okay, yang biasa yang kalau nak download video, nak guna video, dia pakai MP4 yang ni. Okay, dia pakai MP4. Kalau yang PNG dengan JPEG ni kebiasaannya kalau nak post dekat dalam Facebook ad ataupun Instagram lah, boleh, tak ada masalah. Okay, lepas tu kita boleh download, tekan download kat sini. So nanti dia download lah. Masuk kat dalam handphone. Dan selesai. Okay. Cukup pukul 10 dah. Save image. Okay. Settle. Itu saja untuk ni. Okay. Thank you, Irfan. Right. Thank you. Okay. Alright. Sekejap kan. Saya tengok kat chat nampak macam aktif masing-masing. Ya, kan, so dia tak nampak soalan. Okay, saya rasa lambat sikit tangkap, tak apa. Nur Fahana, pelan-pelan. Abang Fan, slow learner. Sebab tu kita memang kelas Facebook this time memang saya minta untuk step by step. Sebab kita berada in the same boat, ya yeah, kawan-kawan. Alright, Adik Afan terus tanya yang mana tertinggal. Okay. So, Abang Ad, okay ke?
Okay. Okay. Abang kata okay. So tak apa. Saya dah siap. Saya punya poster. Nanti kejap lagi saya masukkan dalam group. You guys semua ada yang dah siap ke? Ada yang belum siap ke? So maybe kita boleh masukkan dalam group nanti. Dayat boleh comment or help us in any parts kan? Boleh Dayat? Boleh, boleh, boleh. Okay. So tak apa, siap tak siap, jadi tak jadi, sengit ke tak sengit ke, masuk sahaja ke dalam group kita. Boleh kawan-kawan? Boleh, boleh. Mantap. Saya dah dengar. Boleh. Okay. Alright. So tu. So basically Canva ni dia ada yang tadi Dayat sebut tu, siapa yang nak unlock benda-benda yang kena beli tu, kita kena beli satu macam dia panggil apa Dayat? Canva dekat Shopee eh? Ya yeah, betul. Biasanya memang Shopee je lah jawapan dia. Okay. So, tapi so, jangan beli yang bukan-bukan. Kita ada kita punya default. Okay. So basically nanti boleh masuk dalam group WhatsApp dululah kot. Masuk dulu, masuk dulu group WhatsApp. Saya ada masuk kat dalam ni lah. Dalam mana? MGS. Dekat dalam chat box saya ada masukkan. Okay. Alright. Dalam MGS pun kita ada masukkan jugalah. Okay. So nanti you all masuk dulu WhatsApp Canva ni dan Dai akan guide us one by one. Dia ada apa? Dia ada private private class dengan dia, ada dalam WhatsApp. So you guys boleh pilih lah yang mana. Dayat is very helpful. So I think should be tak ada masalah. Okay. So saya nak minta semua orang isi attendance form eh. I think Anna boleh tolong masukkan lagi sekali link untuk attendance tu. This is very important. Okay, this is the attendance form. Okay. So tolong please isi. Okay, this is the one. Okay, tengok kat chat box, click dan isi attendance you guys. Sebab kita orang DMT akan take note on the attendance for the next class as well. So this is the first reminder to everyone, okay? Alright, so thank you, Dayat. I think we can move on. Okay, boleh ke? Boleh ke boleh? Boleh. Alright. Boleh. Cantik. So, kita jemput Fadil. Are you there? Yeah. Yes. Nampak tak cantik sangat. Okay. Okay, Fadil. Let's welcome. Fadil. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Session apa ni? Okay. Aku ada masa dalam 2 minit je. Ifan beritahu aku. Siapa yang tak kenal, aku Fazil eh. Okay, tepuk. Sampai back. Okay, tak tahu lah nak cakap pasal sudut teknikal. Okay, cumanya sedikit tips daripada aku. So, siapa yang join malam ni, yang tak ada FB page, please buat FB page sampai lengkap. Maksudnya, dia ada step dia. Sampai masukkan email, sampai masukkan nombor telefon, semua, whatever, semua kan. And then kalau boleh, ni first time kan, kalau boleh, install sekali dalam handphone tu, jangan guna WhatsApp biasa. Guna WhatsApp business. Kalau boleh lah. Okay, kalau tak boleh, tak kisah. WhatsApp biasa pun boleh. Sebab kita nak linkkan terus. Sebab ni ada dua kelas kan. Kan Yin, Pen ni ada kelas teknikal. Okay, aku just bagi intro je sebelum next kelas. Okay, lepas orang dah buat FB page, dah bubur gambar kan. Tadi dah belajar Canva kan. Kalau nak upah orang untuk buat poster korang pun tak ada masalah. Buatlah cantik FB page tu. Profile, background. Okay, and then dah siap semua cun-cun tu. Apa next yang kena buat adalah copy kalau boleh. Apa yang ada dekat personal tu, post dekat page. Yang korang post dekat FB personal tu, page je dekat FB page tu. Sebab apa? Sebab
biar dia tak nampak korang punya FB page tu baru buat hari ni ataupun buat esok. Faham tak? Apa je bayang sampai dia scroll, dia tak lakak nak scroll dah. Ambil lah masa dalam sehari dua kan. Copy paste. Sebab dia macam ni, ada kalau kita nak buat FB page ni, secara fakta dia, 80% adalah based on daripada kita punya perancangan. Perancangan yang macam mana, kita kena ni lah. Apa? Kita kena prepare dari sudut kita punya matlamat, kita nak apa, kita nak bagaimana kita punya flow tunnel, kita punya kena tentukan kat siapa kita nak cari audience kita, and then apa copywriting yang sesuai yang kita nak post, macam yang si Ika cakap tadi kan, awal-awal kan, and then bagaimana gambar, visual, video, semua benda tu. And then last kali bagi aku benda yang penting yang aku belajar adalah KPI. KPI untung rugi lah, bukan KPI korang jadi agent lah eh. KPI untung rugi, itu sebab ini kita punya business. Okay, and then kalau korang dah set up semua tu, page semua tu, so korang kena prepare lah korang punya yang copywriting. Okay, sebelum tu nak betulkan, nak cakap sikit, tadi Ika pun ada mention pasal like orang yang like kita punya ni. Okay, actually sebenarnya kita punya ads ni, adakah kita nak run kita punya ads sampai selama ni? Maksudnya sepanjang kita jadi agent. Okay, sebenarnya tak. Kenapa? Sebab page ni sebenarnya paling penting adalah kita cari follower. Sebab apa? Kalau you dah ada follower 100,000, payah cari, kau tak payah buat ads pun orang akan cari kau. Faham tak? Ads ni biasa memang untuk, kalau korang tengok page-page yang famous, dia dah tak payah pakai ads dah sebab dia dah ada follower. Faham tak? Okay, and then okay, tu satu. Lepas tu kalau korang dah dah ada apa, gambar yang cantik semua, so please sebelum nak run ads tu, make sure adalah 1, 2, 3 video yang korang kena gilir-gilirkan dengan korang punya ads. Kenapa? Okay, sebab kalau korang ikut tengok zaman sekarang, gambar dengan video, dia punya tarikan lebih banyak dalam daripada video. So video yang macam mana korang nak kena buat? Okay, contoh siapa yang rajin buat live, dia boleh je buat live, tak perlu lama, dalam boleh. Ataupun korang on the way nak pergi visit klien dekat hospital pun boleh. Video nak pergi ambil report klien, apply report klien pun boleh. Benda tu korang boleh buat live dekat, buat post video tu dekat page. Kenapa? Sebab bila page kita kita nak cari engagement dengan kita punya audience yang kita tak kenal, so korang kena tunjuklah korang ni siapa, macam mana kerja korang, baru ada wujudnya trust ataupun engagement tu. Tak semestinya kita guna ad sahaja, tak. Orang akan buka juga kita punya page. Faham tak? Takkan simple-simple macam percaya dengan ads kan? Orang mesti pergi, orang mesti visit punya kau punya page. So make sure page tu dia ada view, ada gambar. Tak tahu semesti benda yang berniaga je. Kadang-kadang kau boleh selit benda yang joke kan, macam event-event kita kan. Especially macam kalau korang sebagai toppers, post je dekat page tu, tak ada masalah. Sebab orang nak ada trust. Faham tak? Okay, itu sikit sebanyak lah eh. Okay, lagi satu benda yang korang kena tahu, macam ni. Okay, kalaulah nanti next class korang nak buat ads, make sure ada prepare set copywriting. Copywriting tu, copywriting ni aku nak cakap sekarang pun dia banyak tau. Dia tak boleh dalam masa berapa minit ni nak kena cakap. Dia banyak sebab dia copywriting macam yang Ikas pun dah share tadi. Dia ada wujudnya beberapa, dia ada melibatkan rasa perasaan sedih. Kita nak wujudkan rasa marah. Bukanlah kita tajuk headline tu. Benda tu sebab apa? Sebab kalau headline korang fail, korang cakap korang punya ads memang fail. Jumpa guru mana-mana, headline korang fail, bawah-bawah tu semua akan fail. Sebab apa? Dia tak dapat nak attract orang.
So belajar tu dulu sebab dia tak perlu tergesa-gesa pun nak buat ads ni, kita tak perlu tergesa. Sebab apa? Sebab dia melibatkan kos. So untuk orang yang kos dia tak berapa nak ada, so please belajar dulu copywriting, belajar buat poster, macam tadi dah ajar, bagus. Please prepare dulu benda ni. Sebab apa? Sebab one day, percayalah, akan ada yang korang dah takkan pakai dah. Walaupun dia dah ada like beribu, dia dah ada komen beratus, kan? Sampai tahap dia akan, ads tu dah boleh pakai dah. So korang akan delete ads tu, kena pakai ads yang baru. So jangan risau, dalam buat contoh korang dah buat 10 ads, contoh kan, yang dalam ni dah pernah buat 10 ads, tak mendatangkan hasil. Jangan rasa give up. Sebab apa? Kita tak tahu lepas-lepas tu ads yang mana yang kita dapat tackle orang. Sebab benda ni learning process. Terus terang cakap. So untuk tak membazirkan kos, belajar dulu yang pertama, okay, prepare gambar, prepare copywriting, belajar buat headline dan copywriting tu. And then make sure dari segi audience, audience nanti aku akan ajar lah. Audience ni banyak benda juga. Tiga benda ni lah kot, 3-4 benda ni lah yang korang kena prepare. So nanti next lah aku akan beritahu macam mana nak setting semua tu. Okay, okay kot. Betul je lah rasanya. Sebab malam ni tak ada untuk kita setting ads kan. Yin. So sekarang ni kita nak semua orang create ad dan create page dulu ke? Okay. Yes, yes. Sebelum nanti nak buat malam ni korang buat je. Malam ni ke esok buat je. So means sebelum next class on 24 ni semua orang dah ada page. Yes, dah ada page. Kedua, dah copy paste yang personal punya dekat page. Okay. Supaya so orang kita, korang sini scroll lah, lepas korang paste tu korang scroll. Agak-agak lupa tak first profile picture yang korang set tu. This is what I'm doing. Ada profile picture kan? Ah, okay. Buat benda tu dulu. Okay. So so buat page dalam seminggu ni kita sama-sama pastekan apa yang ada dekat personal pergi page tu dulu. Betul? Betul. And then readykan apa tadi headline tu? Betul? Headline nanti aku macam ni kan, kalau nak bagi nota. Okay, belajar buat headline, belajar buat copywriting, prepare gambar. Macam Ika ada gambar cantik tadi kan. Okay, so boleh boleh je gunakan yang Ika bagi tadi untuk hire orang untuk buat kan. Siapa yang ada budget tu boleh buat. Sebab apa, macam Ika cakap, benda yang sama juga, gambar memainkan peranan yang penting juga. Padahal kalau you ada notes on the copywriting atau headline ke, you boleh ada banyak. Okay. Aku orang tak baca. Okay, tak apa. Kalau macam ni, benda ni kita akan list dengan you in this one week. Nanti kita tengok macam mana kita nak deliver to the. Boleh lah kita bincang payment lah. Okay, right. Class ni pun free bos. Okay, so. Apa lagi? So empat okay. Inilah. Ya betul. And then of course pasal bajet lah. Bajet ni ya bagi intro. Ada orang sebulan cukup gedil 100, 200, 300. Okay. Benda ni sesuai aku cakap tadi, benda ni based on kita punya apa, power, kepoweran kita punya ads tu. Kita kena tahu. Sebab kita, selagi kita tak run ads, kita tak tahu kita punya ads tu power ke tak power. Sebab contoh eh, okay, contoh, bila nak run ads untuk yang cari sale, cari sale, macam contoh medical card ke ataupun hibah, okay, kita buat run ads. Contoh ada orang, okay, aku ada deal, aku ada bajet RM20 sehari. Okay, dia run. Okay, untuk PKP mungkin orang kat rumah boleh je run ads Isnin sampai Jumaat. Tapi kalau orang bukan PKP, siapa pandai buat macam tu lah, Rabu sampai Ahad, sebab kita nak take keluar orang yang duduk rumah. Okey. Rumah. Dari sudut kos, okey eh. Sebelum, kalau ads kita dah power, actually setahun kita dalam 2000, mungkin dalam 2500 dah cukup dah. Untuk orang start club pun aku rasa lah. RM2,000. Itu kalau ads dia yang dia dah, maksudnya dia bukan menggunakan, dia terus buat-buat, dia pump duit tak. Maksudnya S dia dah run lama. Maksud dia very dia ni orang yang istiqomah. Dia dah buat 3 tahun S tu. Kenapa? Bila kau dah run lama, okey, cerita dia Mak Zugumbek ni memang dia business tapi dia bukan orang yang kejam. Kan? Walaupun dia bukan Mak Zugumbek bin Abdullah, tapi dia still bagi kita ni guna dia form untuk
cari rezeki. Faham tak? Cuma kita kena pandai. Sebab dia business. Every single things yang ada dalam FBS tu, cara setting, dia nak duit. That's why aku cakap tadi, kena belajar betul-betul. Kena istiqomah belajar supaya korang tak membazir duit. Okay. Kalau nak cari like, nak cari like antaranya, dia kena selingan dengan korang punya ads yang run untuk cari sale. Kenapa? Contoh, ada orang kalau ikutkan ads ni, kita nak bukan ads ke page ke nak dapat like, actually guna engagement pun kan, dia nak buat audience tu dia ada engagement, dia ada traffic, dia ada benda lain yang tak ingat dah. Okay, so actually guna engagement pun kita dah boleh dapat likes. Kenapa engagement cepat dapat 1000 like, 2000 like? Kenapa? Sebab behavior dia adalah orang yang pemalas, orang yang tak tengok susko tik je. Behavior, sebab setiap dekat audience tu dia ada behavior dia. Mak Zugumba ni yang bukan bin Abdullah ni, dia dah tapis dah setiap. So benda tu nanti next class korang akan tahu, oh patutlah dia bahagikan setiap dah dia punya audience. Sebab itulah cara dia. Kalau korang main buat ikut yang dia bagi, duit korang habis. So lepas ni kalau ada orang yang kata, dia aku dah letak duit dalam account bank, aku nak register kat bank, boleh tak? Boleh, tak ada masalah. Mak Zugumba takkan ambil duit orang suka-suka, jangan risau. Dia walaupun dia kapiak, tapi dia tak ambil duit orang suka-suka, jangan risau. Boleh dia kat bank. So ada soalan tak? Tolong tanya soalan, kalau tak nanti next class nanti blur-blur. Okay, Muzaifah ada cakap, korang boleh start dengan minta friend list korang untuk like page korang. Betul. Sekarang dah ada button untuk send notification untuk almost semua kawan dan friend list. Betul. Betul, the betul. Kita buat tu kan, dia keluar kan. Betul, betul, betul. Apa Pah cakap tu betul. Memang invite kawan untuk, tu lah buat tu, buat dah siap semua invite. Masa awal-awal, cuma kena hati-hati sikit. Kena hati-hati sikit sebab tak pasti sekarang Facebook dia ban ke tak orang yang invite kawan secara yang terselect all, dia hantar semua notification. Kan ada kan? Okay, dulu dia akan ban kalau kita buat macam tu. Dulu kena at least sehari kita kena invite 20 orang kalau kita tak nak kena ban. Tapi sekarang aku tak pasti. Try lah. Kalau kena, dia kena dalam 2-3 hari kot. Lepas tu dia buka balik. Tak ada masalah pun. Maksudnya kita buat sendiri. Tak payah pakai yang dia offer tu. Boleh je. Kita buat sendiri. Actually kalau apa-apa pun manual. Semua kena manual. Sebab apa? Sebab kita nak lebih spesifik. And then satu lagi nak pesan. Kalau kawan-kawan nampak page kawan-kawan, komen lah. Betul. Jangan sedekahkan benda tu. Sebab apa? Sebab korang pergilah mana-mana page AIA yang aku rasa macam awesome sangat. Kau tengok. Betul. Agent juga. Iya. Lepas tu quotation. Wah, pun tak apa. I do some research on this juga. So bila tengok orang yang komen tu pun geng-geng dia. So macam. Ya, betul. Tapi banyak. Paling malah pun dia komen. Paling malah pun dia komen up. Memang sampai ada 100 komen. Tapi bila tengok tu macam. Ya, betul. Banyak actually. Kalau nak malam ni aku nak cerita, takut benda tu tak sempat. It's okay. Buat je benda yang empat benda tu dulu. So next class nanti jumpa, and then waktu kita nak set up ads, kita tengok macam mana. Ada masa seminggu ni boleh buat gambar cantik, belajar dengan diet kan. Boleh buat je benda tu dulu. Nanti pasal nota yang headline dengan copywriting nanti aku boleh bagi. Okay. So nanti kita akan liaise dengan you dan kita akan tengok macam mana kita nak bagi dekat all of us lah. On the notes. So ini yang kita kena buat sebelum next class. Betul. So, macam kerja. Okay. Okay. So in a week we have to settle buat page, pastikan semua ada page, and then belajar macam nak buat headline, bold semua tadi kau dah cerita, okay. Buat copywriting, buat do some your own research lah, betul? You can mix and match sebenarnya copywriting ni daripada orang sikit-sikit kan, tapi jangan nanti 100%. Come up with your own, dia panggil genuine copywriting by kita sendiri lah kan.
And then prepare gambar. Kalau tak ni pun kita boleh juga tangkap gambar sendiri, make it nice pun boleh kan. Gambar dengan skeping tau. Buatlah 2D. Empat keping. Gambar a few style lah, betul? Betul. Okay. And then on a budget tu nanti kita boleh bincang more in depth. Okay? Alright. So ada apa-apa tak nak tambah lagi? Tak ada. Itu next class kot. Sebab yang lain semua okay. Technical. Dia susah nak cakap macam ni. Susah nak cakap macam ni. Sebab malam ni nak pakai toner. Aduh. Mas. Dia ada letak mas nampaknya hari tu. Hai. Okay. So, so I think sampai di situ sahaja. Okay. Nadia, thank you. Sebelum kita tutup, semua orang dah isi attendance ke? Sudah. Tak ada yang tertinggal eh? Sebab kalau tak nanti next class kita tak boleh nak help you in. Okay, so nanti ada terlepas. Alright, so I just wanna ask Ifan, anything to add on? Yeah, ada. Okay. Okay, kalau perasan kat nombor 6 tu, kena install apps untuk Ads Manager dengan Business Suite kat dalam iPad supaya kita boleh ada application tu siap-siap lah before kita nak create kita punya ads dan masuk pada minggu hadap. So, fungsi application app untuk kita monitor kita punya performance dari ads, untuk kita monitor kita punya Facebook page punya performance lah. So, boleh install siap-siap dalam korang punya iPad dan pada masa yang sama macam Fazil cakap, buat Facebook page lebih dahulu dan masukkanlah konten-konten korang semua dah ada, cukupkan dan kuatkan dan establishkan korang punya Facebook page Facebook ads pada minggu hadapan. So, cuma nak tanya, ada siapa kat sini yang belum ada Facebook page, boleh masuk kat checkbox ke tak? Ifan, tak apa nak clear punya suara. Ada sesiapa yang tak ada Facebook page? Dengan siapa yang tak ada Facebook page, tolong letak nombor satu tu dekat chat. Boleh. Siapa okay. yang tak ada Facebook page lagi? Okay, just ramai kan? Okay. Ramai juga. Tak apa, saya share sekejap kot. Rasanya boleh ni. Nampak eh? Nampak. Alright. So, buka je kat korang punya home ni. Okay. So kat belas Simo ni, nampak Asmahan pun telah invite saya. Tak accept. Invite apa? Okay, Facebook page. Okay. So ada jumpa tak page sebelah kiri ni? Siapa yang tak jumpa? Ifan tunjuk apa? Screen tak nampak apa pun. Ifan tak tahu apa. Oh, sekejap. Tak nampak. Tu guys dekat epic tadi apa? Kita ingat dia nak cakap tu je. Saya silap share sekejap ya. Okey. Sekarang ada? Okey. Okey, buka korang punya home Facebook. Okey. So ini saya buka dari PC tau. Mungkin dia punya features dia berbezalah. Kalau yang ada yang buka kat iPad ataupun buka kat phone. Tapi kalau nak korang puas setting ataupun setup, buka by PC lah, lebih mudah. Okay? Okay, then korang pergi kat belah kiri ni, selepas tekan home tu, bawah sekali ni ada page. Kat sini. So, klik je page ni. Then korang create new page. Okay. Create new page. So, kat sini korang dah boleh letak nama siap-siap. Ini kategori letaklah. Business yang mana yang korang nak letak and description lah. So saya tunjuk kat sini dulu. Nanti basically sebab masa pun dah mencuba kita, so just nak buka cara untuk yang tak ada Facebook page. Kat sini macam ni lah cara dia. So kita buat sekali lagi eh. Buka kat home. Lepas tu klik kat bahagian see more. And then cari segment page. Okay, ada yang tertinggal ke? Kita pakai phone, so dia ada dekat.
Okay, kalau yang pakai phone mungkin boleh cari kat bahagian menu. Lepas tu cari kat mana tuan tu ada page. Dekat flag. There's a flag there. Kan? So ada create. Lepas tu create new page. So siapa tadi yang cakap dia tak ada tadi? Khairul, Hafiz, Rushdan, Atika. Okay, 1, 2, 3, 4, 5 orang. Uzak dah ada, dah okay, dah boleh buka ke? Kita nak make sure malam ni semua orang tahu nak buka, nak buat page. Uzak ada di sana? Okay, kita skip dulu. Hafiz? Okay. Boleh just unmute and cakap Hafiz boleh buka? Boleh. Alright. Khairul Azizah Yaakob? Dah jumpa. Alright, okay, Chuns. Muhammad Rushdan? Boleh. Alright, so clear lah. Sorry, Atika. Seorang lagi. Boleh. Atika ada di sana? Ya, ada. Boleh. Okay, so kira kau team lah So semua dah boleh buka So by right, tu saja. Yang penting buat page dulu macam Fazil cakap tadi. So in the meantime ni mungkin kalau kita orang ada content dari segi macam nak buat headline, macam nak buat copywriting, semua tu kita akan pas tu dah ada lah. Nanti kita akan cari inisiatif macam mana kita nak distribute kepada semua participant pada malam ni So by right nombor 6 tu jangan lupa install Apps Ads Manager dengan Business Suite in your iPad So logo dia yang kat bawah tu. Alright. So kalau tak apa-apa saya serahkan balik pada Yin lah untuk kita tutup kita punya kelas pada hari ni. Okay, alhamdulillah syukur. Terima kasih semua atas ilmu dan tunjuk ajar. So I believe another reminder semua orang dah dah isi registration form tu. Okay. So, I think kita pun dah ngam dekat 10:30 lagi 2 minit. Okay. Mungkin boleh beritahu sikit kot apa yang kita akan belajar pada next class dan bersama panel dengan siapa. Okay. So, so next class, okay. Kita akan belajar step by step. Okay. Daripada Ifan. Ifan akan ajar kita macam mana nak set up satu-satu. Yes. Sama Fazil. Okay. Ifan dan Fazil lah. FJ. Okay. And then FJ akan ajar kita macam mana kita nak engage. Ni next class. Macam mana kita nak engage dengan stranger yang PM kita daripada WhatsApp. Daripada Facebook Ads. In a proper way. Ni FJ skillful. FJ sangat pandai dalam part ni. So kita nak belajar daripada dia. Macam mana dia handle prospect. Dan sampai daripada prospect tu tanya quotation. Sampai dia present. Sampai dia boleh close. Okay. Ni pun saya tengah layan prospect ni. Baru je masuk. Okay. So kita akan minta FJ ajar kita satu-satu. Step by step. In a slow mode. Okay, sebelum ni maybe kita dah pernah tapi very fast forward kan. Saya pun macam tu kan. So I rasa semua kat sini in the same boat dengan saya, which is slow mode sikit. So semua ni kita akan ajar dalam masa 2 jam tu. I think should have cukup masa lah untuk kita. Menarik kan next class kan. Dia macam teaser lah ni supaya semua orang kat sini, ada berapa orang? Around 93 of us here, boleh join lagi next class, okay? On 24 hari bulan, masuk dalam calendar you all, okay? So, after that, kita akan decide daripada crowd yang masuk next class. Bukan crowd yang masuk this class, tapi kita nak monitor lah daripada yang masuk today sampai next class, kita akan decide whether dia punya support group tu. Kita nak pecah ke, kita nak make it in, nanti kita akan discuss among our TMT team lah. Okay, so I hope class ni
bagi you guys something, okay, yang baru dan boleh help us lah untuk kita dapat more sales, okay, especially in this gloomy time, okay, PKP ni kan. So, do your homework, guys, okay, within this 1 week time. And I think kita tutup lah kelas kita dengan tasbih kifarah dan suratul as. Ambil gambar dulu, Ibu. Gambaron, okay. Gambaron. Ambil gambar. Okay, siapa nak ambil gambar? Siapa nak snap? Ya. Ifan ke? Tak apa, saya snap. Okay. So ada 4 page. So semua senyum eh. 1, 2, 3. Okay, one more sekejap. Alright, standby. 1, 2, 3 semua. Okay, okay, sekejap lagi 2 page. Malam ni sangat ramai eh. Tak buka semua you punya filter tu. Okay, senyum dulu. 1, 2, 3. Minta open video eh. Yang lain ada. Saya ambil je eh. Alright, senyum. Tak pakai tudung. Sekejap eh. Tak cap. Okay. Kolang. Okay, sekejap. Last but not least. Video lah. Kita ambil juga. Okay, Wak Lim, rambut Wak Lim, rambut Wak Lim. Alright guys, done. Thank you so much. Thank you, Prana. Thank you semua. Thank you, everyone. Thank you. Thank you, guys. All the best. Bye. Bye. Thank you semua. Assalamualaikum. Okay, bye. Assalamualaikum. Bye. Terima kasih. Thank you, Jud. Thank you. Empty stay kejap eh. Boleh cakap. Bye. Okay, bye. Guys, masukkan poster-poster korang buat dalam MG Subang punya WhatsApp group, okay? Ram je tengok spek Ifan ni. Jangan lupa. Itu termasuk trainer ke tak payah? Trainer tak payah kan? Tak apa MJ. Tak apa. Nanti trainer tak payah? Tak apa, nanti aku akan update. Trainer tidur lah, tak cukup tidur ni semua. Eh, right. Tengok bolong. Bye. Thank you, trainers. Okay, jap. Kita kena kick yang lain. Mana cari yang lebih cepat? Siapa co-host lah? Kita co-host kot. Okay, kita kick sekali. Macam nak kick pun? Tahu. Cepat dan kejam. Kan aku kick orang lain. Kena kick Teha. Selamat. Bye Teha. Oh, sorry. Bye. Selamat, sila keluar. Yang lain sila. Bos Syarif sendiri, terima kasih. Aku sila tidur, Ahmad ni. Charul, bye-bye. Rumah handsome. Terima kasih Bujin, semua. Bye. Apa sebab Syafiq tu left pula tu? Imbat balik. Apa sebab Syafiq pula keluar? Syafiq tu kenapa pula left? Ya Allah, aku sebut nama lain di saya left. Bujim, sila. Ya, aku rasa Bujim ni dah tidur ni. Terbuka je tu. Mana nak ni? Mana nak kick dorang ni? Lagi ni siapa dia? Tak reti. Kau macam tunggu apa ni? Nak meeting ah? Nak postmortem tak? Gomak keluarlah, Abai. Oh. Time meeting tak masuk, Gomak. Time ni juga tak masuk. Oi, kursi dia. Kursi gaming tu. Sampai pukul 11 malam kenalah kursi gaming. Oh, baru beli tu. Belilah Sinisa. Bagi hadiah. Boleh lah tu. Nak kick ni. Okay, aku keluar. Tarik kick lah. Ni Hazim ni. Sila kick Hazim. Tak, si Syafiq mana Syafiq? Roger dia tak masuk lagi kot. Cakap dah. Dah. Dia slow sikit line dia. Ayat, Sekejap. Tunggu sekejap eh. Kan dah ayat keluar semua keluar. Sat. Eh, menantu aku buat apa kat belakang? Oh lah menantu. Mak betulnya. Aku kena istikharah dulu nak kebesan ke tidak. Oh, mana? Oh, mana? Ya,
Mana aku nak tak, tapi aku tak tahulah bila aku nak kahwin lagi. Keluar anaknya, tak tahu bila. Orang cakap jangan sebut-sebut kan. Bahaya. Alamak, Hazim ni ada lagi ke tak ada? Nanya. Aku rasa dia tidur kan anak dia. Ya, aku. Yelah, dia tak dengar dah tu. Hari tu pun dah ada tidur kan tu. Okay dah, kita masuk ke dalam waiting room. Dia tunggu next session. Stopkan live stream. How do we stopkan live